Ah? Apa yang salah jawapan ni? Ah? Tiada power. Power ni tertinggal. Tak ada seorang pun betulkan saya. Yelah tu. Kamu salin je lah. Saya buat salah, semua orang salin salah. Okay. Apa dia? Alright. So, hari ni kita akan sambung 9.3, which is differentiation of exponent, logarithmic function and trigonometric function. Sebelum itu, saya tak tahulah kamu pernah tengok ataupun tidak. Pernah tengok gambar ni? Pernah. Pernah? Pernah. Need the brain that can understand this. Ha, gitu. So, by the end of this chapter, brain kamu akan boleh buat benda ni. Okay, so habis chapter 9 ni, kita akan buat soalan ini. Okay, mungkin sekarang kamu rasa kamu tak tahu buat. Habis chapter 9, kita akan boleh buat soalan ni. Okay, macam mana? Kena fahamkan betul-betul lah. Alright. So hari ni kita akan tengok chapter 9. Dah, jangan bercakap. Chapter 9, differentiate exponent, differentiate log, differentiate trigo. So ini ialah basic differentiation lah, macam saya cakap. Sebenarnya kita akan gunakan untuk chapter 10, kita akan gunakan untuk chapter integration, chapter 1 next semester juga. So fahamkan betul-betul, bukan faham, bukan ingat sahaja. Dia kena masuk terus dalam otak kamu, simpan nak sampailah habis nanti. Okay, alright. So first thing, kita tengok differentiate exponent. So yang ini semua general, sebagai general saja. Kita terus pergi kepada soalan kita. So macam mana nak differentiate exponent? First sekali, first step kita ialah salin balik. Step yang kedua ialah differentiate power. Okay, salin balik, differentiate power. So differentiate, salin balik tu salin balik bulat-bulat eksponen kamu tu. Tak perlu tolak satu pun. Walaupun kita tahu biasanya differentiate kita kena tolak satu power dia. Okay, untuk eksponen tak perlu tolak satu pun. So kita ada dy over dx. Salin balik eksponen 1 over 2x. Which is the next step ialah differentiate power dia. 1 per 2x. So differentiate 1 per 2 dapat berapa? 1 per 2. So e 1 per 2x kita dapat 1 per 2. Okay, so constant tu boleh pergi depan lah. 1 per 2 e. 1 per 2 x dekat situ. Okay. Sekejap eh. Okay. So soalan B. Y equals to exponent 2x minus 1. So dy over dx kita equals to salin balik. Differentiate power. Terus differentiate lah. Differentiate 2x minus 1 kita dapat 2. So bawa power constant pergi depan, 2e 2x minus 1. Okay. Simple je lah di situ. Yang ni boleh buat sendiri ataupun kita buat je lah terus. Dy over dx salin balik bersama constant tu lah. 7e negative 3x plus 5. Differentiate power dapat negative 3. So negative 3 multiply by 7 kita ada negative 21 exponent negative 3x plus 5. Okay. So ini exponent yang base dia exponent. Okay. Kalau saya ada contoh ini, kita panggil sebagai exponent tak? Eh tidak. Kenapa tidak pula? 4 to the power of negative x plus 1. Exponent juga. Cuma base dia ialah constant. A. Okay. So lain sikit. Sebenarnya samalah. Contoh dia kat sini. Inilah dia punya general dia. So macam mana nak differentiate kan dia? Sama juga step pertama. Kita salin balik. Step kedua, kita differentiate power. And yang ketiga, kita multiply by ln A. Okay, A kamu ialah constant dia lah. Okay, constant base dia. Bukan constant, base dia. So, kena multiply by ln A. So, kita tengok soalan. Sempat ke salin tu? Saya tak sempat kan? Dy over dx. Okay, ini masih lagi exponent. Cuma base dia bukan e. Base dia ialah 5. Okay, nombor. So, first step ialah salin balik. Salin je. 5 to the power of x. Step yang kedua, differentiate power. Differentiate x dapat berapa? 1. And then multiply by ln 5. Okay, nampak ada 3 benda kat situ. Salin balik. Differentiate power. Darab dengan ln 5. Okay, 3 benda dekat situ. So 5 dengan ni boleh darab dengan 5 ni ke? Ha, jangan macam-macam eh. Dah belajar 18 tahun dah. So
Lawn 5 tu tak boleh. Lawn 5 tu duduk sekali. Dia satu benda. Okay, saya letak highlighter tu dekat satu benda. So, kamu tak boleh pisahkan lawn dengan 5. So, biar je lah dia macam tu. So, mungkin kamu boleh letak 5x dalam kurungan lawn 5. Okay, jangan darabkan. Okay, so sebenarnya yang eksponen tadi pun sama juga. Okay, contoh saya ambil dekat sini. Differentiate dia dy over dx. Salin balik. Differentiate power. Belakang dia pun ada juga lawn. Lawn apa? Base dia. Lawn E. Lawn E dapat berapa? Satu. Sebab tu kita abaikan je lawn E ni. Okay. Konsep dia samalah. Tiga step sebenarnya untuk differentiate exponent. Okay. So, ini sentiasa dilupakan. So, saya tak nak kamu lupakan dia. Okay. Soalan E. Dy over dx. Tiga step. Salin balik. Differentiate power dapat berapa? Negatif tu. Apa kita letak dekat belakang? Lawn 3. Okay, tengok eh, tiga warna dekat sini. Satu, dua, tiga. Okay. Antara tiga ni ada yang boleh dimultiplykan tak nombornya? Apa kamu nak multiply? Negatif dua boleh darab dengan tiga? Negatif dua boleh darab dengan tiga ni? Tak boleh eh? Tak boleh eh? So, macam mana nak simplify kan dia? Ambil aja macam tu. So, kita ada negatif two lawn 3. 35 tolak 2x. Okay. Jangan buat apa-apa. Biar jadi macam tu. Okay. Jangan multiply benda yang tak boleh multiply. Okay. Alright. So, seterusnya. Y equals to 4 negative x plus 1. Sama lah ni. Dapat apa? Negative x plus 1. Darab dengan? Negative 1. Lawn 4. Okay. So, kita ada negatif lawn 4. 4 negatif x plus 1. Okay. Itu je jawapan kamu. Jangan darabkan 4 ini dengan 4 ini. Okay. Ini ialah indices, exponent kan. So, kita tak darabkan. Ini satu benda. Ini satu benda. Okay. Nombor ni tak boleh didarabkan. Okay. Itu exponent. Okay. So, sekarang apa yang kita dah belajar. Before this, kita akan gunakan dan differentiate exponent. Kamu nampak y equals to x e x. Kamu rasa kamu kena guna apa? Apa tu? Product rule. Okay, product rule. X darab EX. Macam saya cakap, bila nak guna product rule, bila kamu ada dua expression. Okay, X ni ialah satu expression kita. EX ni satu expression kita. So, dekat sini kena guna product rule. Okay, so U kita equals to X, V kita equals to EX. U prime? 1. V prime? EX. Okay. So senang je lah. Differentiate EX akan dapat EX juga. Sebab kita salin balik. Differentiate by power. Kan dapat EX balik. Okay. So sekarang kita gunakan formulanya. Apa formula tu? VU prime. UV prime. Macam tak nak berhenti je tu. Dah lah habis dah. Okay. So V kita ialah EX. U prime kita 1. U kita X, V prime kita EX. Okay. Simplify kan, dapatlah jawapan. Ataupun nak keluarkan EX kamu pun tak ada masalah. So kita ada EX 1 plus X. Okay, tinggalkan macam ni pun boleh juga. Kenapa besar sangat ruang kat sini? Tak. Okay, boleh? Okay. Sebelah. Nak guna apa ni? Quotient rule. Okay, ada bahagi, kita guna quotient rule lah. Sini kena guna quotient rule. So, U equals to 3X plus 2. V equals to EX. U prime? 3. V prime? EX. Okay. So, apakah formulanya? Over V squared. Okay. Tak dapat formula pun tulis. Tak dapat markah pun tulis formula ni. Tapi saya suruh kamu tulis. Okay. Supaya tak confuse. Okay. Kamu memang bijak pandai. Saya tak nafikan. Semua orang cemerlang-cemerlang belaka. Tapi kita tulis lah. Okay. Okay. So V kita ialah EX. U prime kita 3. Minus U kita 3X plus 2. V prime kita EX. Over V square. EX square. Apa tu?
EX square jadi apa tu? E to X. E to X. Okay, EX square jadi E to X. Okay, tapi sebelum tu kita selesaikan atas dulu. 3EX minus 3XEX plus 2EX. Betul? Are you very very sure? No. No pula. Negatif. Okay, ini pun kesalahan yang selalu jadi. Ini negatif ni kena darab belakang juga. So, ini ialah? Negatif. Okay, jangan salah. Salah sikit je. Nanti salah jawapan kamu. Okay. EX square. Kita boleh gunakan formula indices kamu. AM to the power of N. Kita dapat? AMN. So, dekat sini dapat E? 2X. Okay. So, quotient rule. Dalam bentuk paling simplify kita. Aim kita untuk cancel out atas dengan bawah kita. Okay, kalau boleh lah. Kalau tak boleh, jangan dipaksa-paksa. So, sekarang kamu rasa boleh tak? Tak boleh? Dekat sini ada EX. Dekat sini ada EX. Dekat sini pun ada EX. Sebenarnya ini dengan ini boleh tolak tak? Boleh. Benda yang sama kan? Kita tolak dulu. So, kita ada 3 tolak 2. Ha, 1. Takkan 3 tolak 2 tak tahu? Over E to X. Dia banyak sangat belajar benda-benda yang susah. Benda yang senang pun dia tak tahu dah. Okay, 1 tambah 1 contohnya. EX dengan EX. Boleh keluarkan? Boleh. So, EX my... Sini jadi? Over. Boleh cancel dengan yang bawah? Boleh. Okay. 1. Power 1. Tolak 2. Tinggal? Negatif 1. So, negatif 1 dekat atas ke bawah? Bawah. So, jawapan akhir kamu 1 minus 3X over E. X. Lapa. Okay, ini semua basic indices kan mula. Dalam chapter 1 kita belajar banyak. Itulah big thing. Kat dalam ni macam benda yang kecil-kecil je jadi. Okay. Sudah? Okay, selesai dah kita punya exponent. So, differentiate exponent, salin balik, differentiate power. Ha, itu je lah. Kan? Kalau kamu punya base dia ialah nombor, kena letak ln nombor. Okay. Alright, seterusnya, kita tengok pula differentiate log. Okay, kalau exponent, nak differentiate exponent, kena salin balik. Differentiate log, dia akan jadi 1 over x. Okay, itu kamu kena ingat lah. Dia akan jadi 1 over x. So, sekejap eh. Okay, so differentiate ln x akan dapat 1. Differentiate ln x akan dapat 1 over x. Okay, contohlah saya ada 1 over 2x minus 1. Contoh dekat situ. So apa yang kita akan buat, kita akan gunakan formula ni. Which is sebenarnya ini datang daripada chain rule kamu. Okay, nanti saya akan tunjukkanlah macam mana. So apa yang kita akan buat, kalau nak differentiate ln, kamu akan dapat 1 over function yang di dalam. Silap. 1 over function yang di dalam ni darab dengan differentiate function tu. Okay. 1 over x, 1 over function darab dengan differentiate function. Faham ke? Tak, kita pergi soalan terus. So, sini ada y lah contohnya. So, dy over dx, ini ialah 3x kita, function kita. So, dia akan jadi 1 over function. So, dia akan jadi 1 over 3x multiply by differentiate 3x. Okay, so differentiate 3x dapat berapa? 3. So jawapan dia ialah 1 over 3x darab dengan 3. Cancel. Cancel, kita dapat 1 over x. Okay. So 1 over function darab dengan differentiate function. Okay, nampak tadi differentiate power. Exponent differentiate power. Ln pula differentiate dalam dia. So, second question. So dy over dx. Constant biar je dia kat situ. Ini yang kita nak differentiate kan. Dia jadi apa tu? 1 over 5 minus 3x darab dengan differentiate 5 minus 3x, which is dapat negative 3. Eh, negative 3. Okay, so negative 3 ni boleh darab dengan 1 over tu tak? Boleh lah, kenapa tak boleh? So, negative 3 over 2
5 minus 3x jawapan dia. Okay, so negative 3 ni datang daripada mana? Differentiate 5 minus 3x. Okay, sentiasa yang jadi, yang kamu sentiasa lupa, inilah yang differentiate dalam ni. So semua exponent tadi ada differentiate power, law nanti ada differentiate dalam. So samalah nanti kita buat trigo pun benda yang sama juga. Okay, kita tengok soalan C. Dy over dx 7 over negative 2x plus 1. Betul? Okay, darab dengan negative 2. Okay, darab dengan negative 2. Differentiate yang bawah ni. Okay, so kita ada negative 2 multiply by 7, negative 14 over negative 2x plus 1. Tinggal macam tu pun boleh ataupun darab dengan negative 1 pun boleh. 1 over function, darab differentiate function. Okay, tu lawan. Okay, so itu basic dia. Okay, kita tengok soalan ini. Example 17. Nak guna apa ni? Product rule. Okay, so di sini kita guna product rule. Ini satu term, ini satu term. So kena guna product rule dekat situ. Okay, jangan kamu differentiatekan x dapat 1, differentiate ln x dapat 1 over x. Okay, bukan eh? Lepas tu jawapan dia 1. Ah, nanti ada yang akan buat tu. Percayalah cakap saya. Yang saya tak suruh buat tu dia buat. Okay, so product rule. U kita equals to x. V kita ln x. Differentiate u? 1. Differentiate ln x? 1 over x. Okay, 1 over x sahajalah. Sebab kita differentiate x dapat 1. So formula kita ialah VU prime plus UV prime. Okay, ln x 1 plus x 1 over x. Cancel, cancel. Tinggallah ln x plus 1. Okay, itu je jawapan dia. Sama ke? Ah? Sama? Tidak, tidak, tak sama eh. Ln x tambah 1 dengan ln x tambah 1 ni benda yang sama ke? Tidak. Okay, benda dalam ln tu tak boleh dipisahkan. Jawapan kita sebenarnya macam mana? Plus 1. Okay, 1 tu di luar ln x kamu. Ln x ni satu benda. Okay, ataupun kalau kita tak nak confusekan pemeriksa kita, kita tulislah 1 plus ln x. Okay, kamu jangan pandai-pandai letak bracket dekat x plus 1 tu. Okay, quotient rule. Sorry, sebelah quotient rule. Dah? Okay, cuba dulu. Apa tu? Okay, so u equals to ln x, v equals to ex. So u prime equals to 1 over x, v prime equals to ex. Kamu keluar daripada kelas ni, bila saya tanya kamu apa differentiate ln x, dapat apa?
differentiate EX apa-apa? EX. Okay, at least dua benda ni kena tahu eh macam nak differentiate. Jangan bila saya tanya, apa? Okay, so kita ada question dulu kita. VU prime minus UV prime over V squared. Okay, subject. EX 1 over X minus ln X EX over V squared. V squared jadi apa? EX squared? Bukan jadi EX squared eh? Alright, jangan buat macam ni. EX squared tu EX power 2. So dia akan jadi E2X. E2X. Okay, sama juga aim kita. Kalau boleh cancel out, kita cancel out kan. Kamu rasa boleh ke tidak? Boleh. Okay, sebab dekat sini ada E. X kat sini pun ada EX. So kita keluarkan EX kita dulu. So akan dapat 1 over X minus ln X over E2X. Cancel ni dengan cancel ni, tinggal tinggal EX dekat bawah. Tinggal EX kat bawah. Okay, jawapan akhir macam ni pun tak ada masalah. Okay, tapi kenalah ajar, kenalah belajar macam mana nak simplify. Sebab kalau soalan suruh show, kamu kena show kan sampai ke akhirnya. Okay, so apa nak buat dekat sini? Ada fraction ni nak buat apa? Samakan denominator. Okay, so samakan denominator, kita ada 1 minus ln X, darab X dapat apa? Ln X kot eh? Ln X darab X. X ln X eh, bukan ln X square. X ln X. Right, ingat ln X kamu tu dalam satu benda. Satu benda, tak boleh pisahkan dia. So, X ln X. Ada over X kan? So, X tu boleh turun terus ke bawah. So, jadilah X. X. Okay, so itu final jawapan dia. Satu markah untuk betul dekat sini. Okay, sebab tu saya suruh tulis. Okay, tapi tak tulis. Tak nak beritahu lah. Tulis lah. Substitute formula. Substitutekan nombor dalam formula. Okay, tulis formula ni tak dapat markah pun. Kamu bukan belajar fizik. So, simplify dapat markah. Final answer dapat markah. Okay. Kita tak nak kurang satu pun markah. So, make sure semua complete dekat situ. Okay. Ada masalah? Sekarang dah tahu macam mana nak differentiate exponent? Dah tahu macam mana nak differentiate ln? Okay, so sekarang kita balik semula kepada chapter 7 kita. Kita akan differentiate trigo. Okay. Kan saya cakap chapter 7 tu memang tak masuk exam. Tetapi sampai bila-bila kamu masih lagi akan bertemu dengan sine, cos, tangent. Okay, dia tak masuk exam untuk chapter 2 je. Tapi basic dia masih akan masuk. Okay, alright. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 benda. Okay, yang diberi dalam exam, saya rasalah. Okay, DEF sahaja. Sebab last year tak ada exam. So, tapi sebelum ni, yang sebelum-sebelum ini sahaja yang diberi dalam exam. Okay. Kalau dia tak bagi pun, dia akan bagi dekat soalan. Okay, so ini tak ada masalah. Yang kamu kena hafal ialah A, B, C ni kena hafal. Okay, differentiate sign. Dapat positive cos. Differentiate cos dapat negative sign. Differentiate tangent dapat secant square x. Okay, tolong ingat tiga benda ni. Ingat sekarang? Dah ingat dah? Okay dah. Alright. Differentiate sign dapat cos. Differentiate cos dapat negative sign. Differentiate tangent dapat secant. Differentiate negative sign x dapat apa? Negative sign x positive sign lah kan? Ya. Oh, okay. Alright, kita pergi kepada soalan terus. Eh, apa ni? Kenapa ada X kat sini? Oh, X tu datang dari sini. Ah, apalah, siapa lah yang buat nota ni? Saya lah tu. Okay. Alright. So, Y equals to 2 sin X minus 3 cos X. Differentiate sign. Dapat apa? Belum apa-apa lagi dah salah dah tu. Cos X. Differentiate sign dapat cos X. Differentiate cos dapat apa? Negative sign. Negative sign. Okay, negative sign X. So 2 cos X plus 3 sin X. Okay, simple je.
Alright, seterusnya. Dy over dx. Differentiate tangent x dapat apa? Secant square x. Bukan secant x eh? Secant square x. Ada square dekat situ. Differentiate 5 over x. Balik semula kepada basic rules kita. 5 over x ialah 5x power berapa? Negative 1. Okay, so differentiate 5x negative 1 tu macam mana? Negative 5. X. Negative 2. Okay. Alhamdulillah. Power pindah depan. So negative 5. Power tolak 1. Negative 2. Okay, differentiate dalam. Differentiate dalam. Differentiate x dapat 1 lah kan? Okay, tak payahlah kisah yang tu. So tulislah elok-elok. 4 secant square x minus 5 over. Plus. Plus. Terima kasih, ada pun orang betulkan saya. Plus eh? Apa? Okay. Differentiate cos. Ini buat sendirilah boleh ke? Buat sekarang. C tu. Dapat apa C? Soalan C dapat apa? Negative 4 sin x. Macam mana dapat negative tu? Secant square x. Okay, letak x kan, x tu jatuh bawah pula. Ada x kat situ. Okay. Alright, so tengok example 19 pula. Okay, recap balik apa yang kita belajar mula-mula tadi. Differentiate exponent macam mana? Salin balik, differentiate power. Okay, salin balik, darab dengan differentiate power. Ln 1 over function, darab dengan differentiate function. Okay, differentiate yang bawah. Sekarang sama juga konsep dia, dia akan darab dengan differentiate something. So apa something tu, apa yang ada dekat dalam ni. Okay, so untuk trigger, differentiate trigger kamu darab dengan differentiate yang dalam. So sekarang differentiate cos dapat berapa? Negative sign. Jangan tinggalkan 5x plus 4. Negative sign 5x plus 4. Okay, trigger dengan ln. Trigger dengan ln dia tak boleh duduk sorang-sorang. Sign tak boleh duduk sorang-sorang. Cos tak boleh duduk sorang-sorang. Dia mesti kena ada angle belakang dia. Okay, kamu jangan pisahkan dia. Sign 5x plus 4 darab dengan differentiate 5x plus 4, which is dapat berapa? 5. So negative sign 5x plus 4 darab dengan 5. Adakah 5 ni boleh darab dengan ni? Tidak. Okay, so 5 tu boleh pergi depan lah. Negative 5. 5 sin x plus 4. Oh, saya tulis cos. Tu ke tu? Tu kan? Itulah saya yang buat. Okay, soalan B. Ha, macam mana pula ni? Sin ln x. Maksud dia sin darab ln x ke? Tidak. Okay, angle untuk sin kamu ialah ln x. Okay, logik ke? Ha, tak kisahlah dia logik ke tak kan. So differentiate sin dulu. Differentiate sin dapat apa? Cos. Cos je ke? Cos ln x. Okay, itu cerita differentiate yang ini. Dan jangan tinggalkan dekat belakang, mesti kena differentiate ln x. Differentiate ln x dapat berapa? 1 over x. Okay, so tinggallah cos ln x over x. So mana datang 1 over x ni? Datang daripada differentiate ln x. Okay ke? Okay, last soalan.
Cuba buat dulu. Sudah. Differentiate tangent dapat apa? Secant square. Jangan tinggalkan angle kita. Darab dengan apa? Negative 3. 1 over 6 pi tu? 1 over 6 pi tu apa? Constant. Okay, constant eh. Jangan jadikan dia 1 over 6. Dia bukan x. Pi constant. So, darab dengan negative 3. So, kita ada negative 3 secant square 1 over 6 pi minus 3x. Muat ke? Okay. Alright. So, differentiate 3. Differentiate 3 dia darab dengan differentiate dalam. Okay. To exponent ln dengan 3 semua ada darab dengan differentiate something. Okay, kita tengok soalan 19. Differentiate tangent dapat apa? Secant square x. Jadinya differentiate secant square x dapat tangent ke? Tidak. Apa yang dapat tangent? Siapa tahu? Dia ada. Apa yang kita buat dekat secant square x tu kita dapat tangent? Apa lawan differentiation? Integration. So integrate secant square x baru dapat tangent. Ah, tapi kita jangan fikir lagi tahun depan kita. Bukan tahun depan. Sem depan kita fikir. Okay. So. Ayolah kan tahun depan lah kan. Okay. So sekarang kita ada y equals to secant square x. Bukan jadi tangent eh. So macam mana nak selesaikan soalan ni kamu rasa? Apa nak buat? Identity. Ah, tak payah tak payah. Tak payah susah. Tak payah. Secant square x ni boleh tukar jadi apa? Bukan juga. Lagi, cuba lagi, cuba lagi. Teruskan berusaha. Yes. Okay. So, kita boleh tukar soalan ni. Pandailah. Pandailah awak ni. Secant square x sama juga dengan secant x square kan? Sudah tak? Ah, sudah. Yang perasaan lebih-lebih. Secant square x sama dengan secant x kita squarekan kan? So, kamu rasa nak kena guna apa ni? Power rule. So, dekat sini apa yang kita kena buat ialah kita guna power rule. So, macam mana nak guna power rule tu? Berapa step ada untuk power rule? 4. Eh, 2, 3, 4. Berapa banyak? 4. Yang pertama? Tak ada. Power ke depan dulu. Okay, pertama. Kedua? Salin balik. Ketiga? Power tolak satu. Yang keempat? Differentiate secant x dapat apa? Ah, tak tahu kan? Apa kita pada formula? Differentiate secant x? Itu kamu tukar trigo. Differentiate secant x dapat secant x, tangent x. Okay. So, secant x, tangent x. Okay, lagi sekali. Power rule kita, first step power pindah depan, dapat 2. Salin balik, dapat secant x. Power tolak 1, dapat 1. Differentiate dalam. So, differentiate secant x, kita dapat secant x tangent x. Okay, so ini datang daripada differentiate secant x. Okay, so boleh simplify tak ni? Dah. Ha? Apa yang dah? Belum lagi? Apa yang dah? Secant x dengan secant x boleh darab? Boleh. Eh, kenapa tak boleh? Boleh. Jadi apa? Secant square x tangent x. Okay, alright. So kalau soalan tu suruh show lagi, kamu akan guna identity lah dekat sini. Ingat kan? Apa identity yang melibatkan secant square? Siapa ingat? 1 plus tangent square dapat secant square x. Okay, itu tak penting lah. Kalau soalan suruh, dia akan bagi. Okay, alright. Apa? Sebab miss, kalau macam mana, ini extra lah. Tapi boleh je kadang-kadang soalan tu show that differentiate secant x dapat secant x tangent x. Kamu kena tunjuk macam mana? Tak mau. Bukan. Sebab dia pindah sebelah ni. Secant x tu sebenarnya, okay, differentiate secant x. Dia suruh show contohnya. Secant x sama dengan apa? Sama dengan 1 over cos. So dekat sini kita sebenarnya nak differentiate 1 over cos x.
Macam mana nak differentiate 1 over cos x? Oh, cos x to the power of negative 1. Yes, 1 over cos x ialah cos x. Dia bawa ke atas cos x power negative 1. So guna power rule. Power rule. Okay, which is kita dapat negative cos x negative 2. Negative 2 dalam dia ialah? Dalam dia adalah differentiate cos x. Cos x negative sign. Negative sign. Sin x. Okay, susun-susun bawa turun cos pergi bawah, kamu akan end up dengan secant x tangent x. Boleh ke? Nampak tak? Negative. Sorry. Apa ni? Negative positive kan? So sin x over cos square x dekat situ. Okay. Nampak? Okay. So, lepas tu macam mana? Sin x over cos x dapat apa? Tangent x. Dekat belakang ni ada satu lagi kan? 1 over cos x kan? Which is 1 over cos x dapat apa? Secant x. Sama tak dengan apa yang kita tengok daripada formula tadi? Sama lah kan? Masa-masa. Okay. So, macam mana nak differentiate secant x? Kalau soalan suruh show, inilah cara dia. Okay, ataupun boleh juga guna quotient rule dekat sini. Ini u kamu, ini v kamu. Boleh juga. So, itu macam mana kita nak differentiate kan? Secant square x. So, kita akan gunakan power rule dekat situ. Okay, soalan B. Soalan B nak guna apa? Soalan B nak guna apa? Sin cube x square plus 1. Product rule tak ada apa pun, dia ada sin sahaja. Dia bukan sin darab x square plus 1. Power rule jugalah. Okay, power rule juga. Saya tukar soalan ni. Y equals to sin x square plus 1 power 3. Betul tak? Kan? Okay, so kita guna power rule juga. Dy over dx. Empat step. Step pertama, power pindah depan. Step yang kedua, salin balik. Step yang ketiga, power tolak 1 dapat 2. Alright, so sekarang differentiate dalam ni kan? Okay, differentiate sin x square plus 1. Differentiate sin dapat apa? Cos x square plus 1. Dah habis ke? Belum. Kena differentiate dalam. Differentiate x square plus 1 dapat apa? 2x. Okay. Alright, so sekarang susun apa yang boleh darab kat sini. 2x dengan 3. Boleh darab kan? So kita ada 6x. Sin square ni boleh pindah balik dekat sini. Square x square plus 1. Cos x square plus 1. Okay, so itu jawapan dia. Okay, boleh ke? Okay, cuba soalan 4 dan soalan takpelah, 4 dengan 5 tu kamu buat sendiri. Saya bagi jawapan. Okay, ambil jawapan untuk soalan C dengan D. Kita pergi kepada last soalan. Last questions dekat sini. Solve problem of differentiation. Sebenarnya kita dah buat dah tadi. Okay, kita dah buat dah tadi yang melibatkan product rule dengan quotient rule. Okay, sekarang saya nak kamu cuba soalan A dulu. Sekarang lah, takkan besok pula. Saya cuti dah. Nak kena guna apa ni? Product rule.
Okay. Jangan termenung, jangan tunggu jawapan saya eh. Buat sendiri. Sekejap lagi saya panggil siapa nak buat dekat depan ni. Takut kan? K3, ada 3 orang yang patut present kan jawapan semalam? Siapa? Olivia, Zila dengan... Siapa yang saya tengah pandang? Saya tak tahu saya pandang siapa sekarang ni. Mana? K3 mana K3? Sini. Rosanna kan? Next week eh? Dapat? Okay, jawapan sampai situ pun dah cukup dah sebenarnya. Okay, jawapan dekat sini pun dah cukup dah. Yes. Okay. Kalau kita boleh simplify kan, kita cubalah. Tapi kamu rasa boleh ke? Contohlah kalau saya keluarkan E3X. Sini akan jadi X square tolak 1. Belakang akan dapat plus 2X. Betul? Mana 3? Sekejap. Kita expand dulu. Ada yang boleh tolak dekat sini? Ada yang boleh tolak? Dia ada kan? Ini x. Ini constant. Ini x square. Tak boleh tolak kan? Okay. So yang kita boleh factorize kan ialah E3x. Okay. E3x. So dekat sini akan jadi 3x square minus 3 plus 2x. Okay. Itu je lah jawapan akhir dia. Tak boleh buat apa dah. Jangan paksa-paksa kalau dah tak boleh buat tu. Betul ke ni? Betul. Okay. Sabar nak balik ke? Okay. Dah siap teruskan soalan B? Example? 14. Nampak? Nampak? Alright. Okay, last example. Example 20B. Kena guna apa? Quotient rule. Okay, kamu sebut, saya tulis. Dia. Macam mana differential exponent to x? F prime x eh? Ikutlah soalan. Jangan tak ikut soalan. Jangan tulis dy over dx pula. Tak salah. Saya tak cakap salah. Tapi kalau lah dapat pemeriksa yang hati dia tak tenang hari tu, dia terputus cinta ke, dia boleh tolak markah lah dekat situ. Okay? So ikut soalan. Apa formula dia? B ialah
U prime ialah minus over okay, denominator tu jangan expand eh. Okay, samalah cerita dalam limit. Semua benda ni bila ada fraction, kita nak simplifykan fraction tu. Okay, bila nak simplifykan fraction, maksudnya kita nak cancel atas dengan bawah. So, jangan expandkan yang di bawah tu. Okay, yang di bawah jangan expand. Biar jadi macam tu. So, atas simplifykan. Kita expandkan dulu. 2e2x darab 1. 2e2x. Okay, 2e2x darab ex dapat berapa? 2e3x. Okay, jangan buat-buat terkejut. Ha, kamu dah belajar dah ni. EX darab dengan E2X. Apa kita buat dengan power dia? Tambah. X tambah 2X, E3X lah dekat situ. Minus E3X over 1 plus EX squared. Atas boleh factorize apa? E2X. Okay, sini E3X, sini E3X, sini E2X. So, boleh factorizekan E2X. So, di sini tinggal 2, di sini tinggal 2EX, sini tinggal EX. Boleh tolak tak sebenarnya tu? Boleh. Ha, boleh tolak awal-awal sebenarnya. So, tinggallah E2X, 2 plus EX over 1 plus EX squared. Betul ke ni? Betul? Ha, betul. Betul? Sure? Betul? Betul? Betul lah. Okay. So, itu dia cerita differentiation kamu. Okay. So, sekarang by now kamu dah tahu macam mana differentiate exponent, macam mana differentiate ln, macam mana differentiate trigo. Okay. So, bila dah tahu tu, apa yang kita kena buat? Tutorial lah kan? Takkan nak buat-buat tak tahu pula. So, daripada soalan nombor 1 sampai nombor 13. Tak nak. Daripada nombor 1 sampai nombor 13. Balik cuti boleh? Boleh. Okay. Saya masuk kelas tutorial, saya tak nak buat dah. Saya nak tengok kamu yang buat. Okay. Walaupun ini cuti, cuti-cutilah kan? Bukan masalah saya. Saya tahu-tahu. Saya yang saya tahu, dah buat. Okay, so itu saja recap. Last one, lagi sekali. Differentiate exponent macam mana? Salin balik. Salin balik. Differentiate power. Okay. Differentiate ln macam mana? 1 over function. Differentiate function. Differentiate trigo macam mana? Eh, sabarlah. Nak pergi mana? Sabar, bertenang. Differentiate trigo macam mana? Javier. Ha. Contoh differentiate cos 3x tolak 1. Dapat apa Javier? Negative sign? Javier. 3x minus 1? 3. Dari mana datang 3? Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Selamat bercuti. Yang